Ah, kita main PUBG tu. Sampai 5,000 share baru kita go ke Ome or TikTok. Mana bang? Nia, hai. Tadi lagi. Tahu yang dilihat tu. Yo, aku kena KS. Oh, seriously, seriously. Kena KS, bos. Dah ada masalah, mah. Oh, ada orang lah kat atas. Yo, apa tu? Nampakkah? Tak nampak lagi. Banyak yang buat ni. Nanti kena KS. Saya tak mau kena KS lagi dong. Mantap ke, thank you. Semoga terima kasih rezeki. Yo! Woi! Wow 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 wow. Hai, terpanjat boboy. Ramai je dalam tu. Kita saya tekan tepi-tepi dulu lagi. Tapi saya tak ada ni lah. Saya tak ada apa ni. Tiada kereta ku bawa kau jalan-jalan. Rumah pun ku tiada. Ada pun bapa punya. Apalagi belanja mau bayar haiwan kawin sama kamu. Eh, ada orang. Hai bebe. Welcome to the club. Enak je. Enak. Dua dia dah jual pula geng. Ramai pula ah kat sini. Kan. Cepat tak mati saya geng. Oi, ada motor pula sampai geng. Enak. Lalu je. Motor tu lalu ke apa? Oh, tak. Tu. Snack apa? Snack apa tu? Kita masuk rumah. Buat dulu baru kamu. Nampaknya di situ adalah si snipe. Tapi tak apa, kita layan buat dulu.
Mana bot tu? Mana bot yang kenalkan dia? Bot tu. Mana M4? I guess tak jumpa M4 lah tadi. Oh no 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 no. Hai bebe. Oh ada lagi. Okay dah. Oh no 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 no, kena KL. Oh, lo kena KF. Wih, tak perlu. Okey. Okey. Yo. Okey. Oi, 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 oi. Okey. Hmm. Tak ada orang jawab kan. Okey. Okey, gambar. Gambar. Okey. Okey, okey. Ayo. Bukir. Oh. Damai, ba. Damai? Apa tu? 5K, 5K. Imut sikit lagi. Kawan jauh, kawan jauh tu. Imut sikit. Imut, imut. Okey, okey. Imut. Bye. Wee. Kat sebelah tu member awak ke? Ke awak datang naik motor tadi? Oh, sebelah ni buat eh? Thank you. Okey, okay, sama-sama. Bye. Apa? Aku... Oh. Woi. Oh. Enak. Chicken K baik. Thank you. Semoga mendapatkan rezeki. Oh. Tak, tadi ada orang dekat ni tau. Macam kelibat. Tadi ada orang kat atas tadi. Seru gimana? Tak apalah, kita ambil motor. Motor siapa ni? Motor dia tadi. Thank you, Clarence Jerry. Semoga berkaya sikit. Bye. Kalau awak nak chicken saya bagi, awak santai je. Game 249 lah sekali. Ha, long time no see. Voki pakai game 249. Atau rata sangat. Oh, tiba. Gelut setahun. Saya dengar bunyi something di sana. Oh, terpala lu bos. Kau tak mati? Oh, ini squad lain. Oh, yang tu squad lain. Kita aku betul lagi. Amy pun dah kelaut aku. Ada orang.
Polista Afiq Escort, thank you pada sini. Hello, hello bro, bro, stop bro, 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 stop, stop. Stop. Oh, okay. Woi! Woi! Padan muka lo. Oi! Bagam tu maki go. Oh, tak ada minyak. Saya tak bawa minyak lah. Saya minyak ke kamera pun sekejap. Ah! How dare you? Okay, tak apa. Tunggu sekejap. Tunggu sekejap. Tak ada minyak ke? Satu ke dua ke? Kasih ayam ke? Baik. Ayam ni. Kita bagi dealing lah sikit. Dia ada. Ha. Cuma tak ada minyak ni kat sini. Minyak. Sam minyak. Sam minyak. Sam tariwa. Kita just sampai ke. Sam minyak. Cuma tak ada minyak lagi di sini. Tak apa lah. Eh, tak kena. Saya cacing. Ha, dia nak ambil cacing eh. Ha, dia nak sabut ni cacing. Lagi pada. Ha, mesti dia mati luar zon. Chicken!